Okay. Alright, so pada hari ini kita akan habiskan, hopefully lah kita boleh habiskan chapter 10 kita, sikit je lagi. Sikit tu ada dua subtopik lah sebenarnya. Okay, ada dua part which is kita akan tengok optimization dan juga kita akan tengok rate of change. Okay, so dua benda ni at least salah satu mesti akan masuk exam. Okay, salah satu sama ada optimization ataupun rate of change. Boleh juga dua-dua akan masuk exam. Confirm. Okay, dia kamu wajib kena belajar benda ni sebab akan ada dalam exam. Okay, so optimization ni walaupun ini di 10.1 dan ini di 10.2, biasanya akan, ramai akan terkeliru dengan dua benda ini. Okay, soalan optimization dan juga soalan rate of change. Okay, so kita tengok soalan untuk optimization, optimum problem. So optimum problem masih dekat 10.1 which is extremum problems. That means ada kaitan dengan maximum dengan minimum. Okay, so untuk dua-dua subtopik ni, optimization dan juga rate of change, kamu kena pandai membaca. Okay, kena pandai membaca, kena pandai fahamkan soalan. Kena fahamkan problem solving dekat sini. Okay, kalau tak faham English, susah sikit lah. Tapi dalam exam sebenarnya ada dalam bahasa Melayu. Tapi yang penting kena fahamkan lah situation dia. Okay, apa benda yang dia nak, apa benda yang disebutkan. Okay, so balik semula apa yang kita dah belajar. Kalau f prime x equals to zero, dekat yang sebelum ni kita belajar f prime x equals to zero ialah bila kita cari stationary point dan juga critical point. Okay, and then kita buat second derivative test. Kalau kita punya second derivative less than zero, nilai dia ialah maximum. Okay, point tersebut ialah maximum. Kalau second derivative kita greater than zero, point tersebut ialah minimum. Okay, konsep yang sama. Konsep yang sama tetapi dekat sini kita bukan nak cari maximum ataupun minimum point. Kita nak cari maximum volume ataupun minimum volume ataupun maximum surface area ataupun minimum surface area. So itu kita punya aim untuk optimization punya cerita. Okay, biasa dia ada kaitan dengan volume ataupun surface area. Ini yang paling biasa lah. Okay, yang paling biasa. Yang luar biasa sikit mungkin soalan tu, soalan hot sikit, dia akan tanya pasal apa ya, betul tak ada idea pula. Cost. Mungkin dia akan tanya pasal tak terkeluar pula idea saya, tapi lebih kurang lah. Okay, soalan volume, soalan surface area. So kita sebenarnya nak tahu maximum, contoh saya ada bentuk cuboid dekat sini. Berapa nilai maksimum volume yang kita boleh letak dekat dalam cuboid tu? Okay, itu cerita, itu masalah optimization. Okay, so this are the shapes that we are going to deal with. Okay, cuboid, cylinder, sphere, cone dan pelbagainya. Boleh juga cone ni didudukkan dekat atas cone, cylinder ni. Okay, boleh juga problem tersebut. Boleh juga dalam sphere ni ada cylinder. Sebab tu saya cakap kena baca soalan betul-betul, kamu kena fahamkan apa diagram yang dia nak, apa diagram yang dia bagi dekat situ. Okay, so formula diberi, formula untuk cone, sphere dan silinder sahaja yang diberi. Okay, so yang tak perlu hafal lah, jangan risau tak perlu hafal. Let's see, first question. Okay, kat sini saya ada letak steps, sambil-sambil kita buat kita akan tengok step kita sekali. Okay, so baca soalan dulu. A rectangular, so first dua apa nama ni? Bukan sentence. Word, the first two words kita dah tahu dah kita nak deal dengan apa. Okay, a rectangular plot of farmland will be bounded. Bounded ialah terkurung. On one side by a river and on the other three sides by a single strand electric fence. From the first sentence, kamu dah boleh lukis diagram sebenarnya. Okay, so dia cakap rectangular. So kita ada rectangle. You should know lah rectangle tu apa. Okay. Will be bounded on one side by a river and on the other three sides by a single strand electric fence. Contoh dekat sini ialah satu, ini ialah river. This is river. Okay. With 800 meter of wire. Sorry sekejap eh. So let's say ini ialah river. Okay, the other three sides are covered by a single strand electric fence. Okay, contoh ini ialah electric fence. Okay, so kena fahamkan soalan betul-betul. So next sentence dia kata with 800 meter of wire at your disposal,
What is the largest area? So highlight dekat largest area. So which means kita nak nilai maksimum. Bila dia sebut largest, kita nak nilai maksimum. So kita nak maksimum area lah. Okay, what is the largest area you can enclose and what are its dimension? Okay, so bila dia cakap pasal dimension, ini adalah tentang area. Okay, berapa darab berapa? Contoh, width darab dengan length. Okay. Okay, so sekarang kita fahamkan soalan. Kita dah faham soalan yang dia bagi dekat kita ialah 800. So dia bagi kita dekat, dia bagi kita ialah 800. Okay, so daripada rectangular ni kita kena wujudkan satu benda lah. Okay, so kita kena ada unknown lah. So let's say X, sini X, sini X. Nilai dia mesti sama. So sini ialah Y, sini ialah Y. Okay, so the question said 800 meter of wire. Okay, so wire ni refer kepada single strand electric fence. So wire ni yang inilah. Okay, yang warna purple ni. Purple ke pink tak tahulah. Yang tu lah. Okay, so 800 ialah untuk X tambah X tambah Y. Which means kita ada 2X tambah Y equals to 800. Okay, so dalam erti kata lain, 800 tu ialah perimeter kamu. Okay, tapi perimeter ialah keseluruhan. Tapi dia cakap dekat sini untuk wire sahaja. Sebab tu kita kena faham daripada first sentence kita. So ini benda yang pertama yang kamu kena buat. Draw the problem and write the equation given. Okay, so ini step pertama kita. Okay, lukiskan shape. Keluarkan equation daripada soalan. Okay, itu step pertama kita. So step yang kedua. The question asks for dimension. Okay, dimension ni ada kaitan dengan area lah. Ataupun dia tanya pasal largest area. So kita ambil apa yang dia nak, step yang kedua. So step yang kedua dekat sini, express y into single variable. Okay, y kamu dekat sini ialah apa yang dia nak. Okay, so dalam soalan kita apa yang dia nak ialah area. So area, kita tulis area. So area for the triangle is, apa area triangle kita? Apa area triangle? Ini triangle kamu, apa area dia? Macam mana cari area? Triangle pula. Sorry, rectangle. Y times X. Y times X. Ini saya tak boleh ajar lah. Ini kamu belajar betul-betul. Masa darjah satu dulu kamu belajar. Okay, area of rectangle. Length darab dengan width. Ataupun lebar darab dengan panjang. Okay, so X, Y lah. So, kamu tak boleh expect lah ini diberi dalam formula. Sebab memang ini daripada prior knowledge kamu. Okay, so rectangle A equals to XY. So ini yang kita nak cari. So apa maksud step yang kedua ini ialah kita kena jadikan Y sebagai single variable. Okay, single variable. Kalau tengok dekat sini kita ada XY, ada dua variable. Kita kena pilih satu. Sama ada kamu nak jadikan dia satu sebagai X ataupun sebagai Y. So macam mana nak jadikan dia single variable? Saya tulis kat sini. Alamak, kenapa saya lukis besar sangat? Sekejap. So step pertama tadi, lukis, tulis equation. Okay, tulis equation daripada soalan. Okay, akan ada equation yang dibagi dekat soalan. Okay, step yang kedua akan, step pertama tolong kita jawab soalan step yang kedua. Okay, step pertama tolong kita nak cari, nak jadikan dia single variable. So dekat sini kalau kamu perasan kita ada Y. Okay, so step pertama akan tolong kita untuk jadikan step kedua single variable. So daripada sini kita jadikan Y sebagai subjek. Kita ada 800 minus 2X. Okay, so jadikan single variable kat sini. Okay, macam mana nak jadikan single variable? Tengok step satu. Okay. Okay, refer. Refer kepada step satu. Boleh ke nak jadikan X sebagai subjek? Boleh ke nak jadikan X sebagai subjek? Boleh, tak ada masalah. Okay, depends. Mana-mana yang senang lah. Okay, so sekarang kita ada nilai Y. Y equals to 800 minus 2X. So, kita sub. Kita ada A equals to X. Y kita ialah 800 minus 2X. Okay, so now we expand. We have A equals to 800X minus 2X squared.
Okay, so itu step kedua, selesai. Step kedua, kita jadikan Y dalam kes kita A, area, as a single variable. Okay, selesai step yang kedua. Moving on to the next step, step yang ketiga. So, kita punya aim ialah nak cari maximum area. Okay, nak cari maximum area perlukan second derivative kita. Nak second derivative perlukan first derivative kita. Okay, so apa yang kita akan buat ialah kita akan cari first derivative kita. Okay, which is step yang ketiga ialah kita akan solvekan first derivative equals to zero. Okay, untuk cari nilai x kita. So, first derivative kita ada a equals to 800x minus 2x square. So, first derivative kita, kita letak differentiate a with respect to x. Okay, differentiate a with respect to x, differentiate 800x akan jadi 800. Differentiate negative 2x square akan jadi negative 4x. Okay, so step yang ketiga ialah differentiate. Okay, cari dA over dx equals to 0. Dalam kes kita A lah, boleh jadi dV over dx, boleh jadi macam-macam. Okay, macam-macam benda boleh jadi dekat situ. Apa yang kamu nak cari? So sekarang kita ada 800 minus 4x equals to 0. And then susun, supposedly kamu akan dapat x equals to 200. Okay, so kita ada x equals 200. So kita dah ada nilai x. So bila kita dah ada nilai x, kita boleh cari nilai y. Okay, so daripada sini, from here, kita boleh cari nilai y. So y is equals to 800 minus 2 times 200. Which is kita ada 400 dekat sini. Okay, so y is equals to 400. So x equals to 200, y equals to 400. Basically, kamu dah boleh cari area dia. Okay, kita cakap area kita x darab y tadi kan. Tetapi soalan minta largest area. Kita perlukan step yang keempat. So step yang keempat ialah untuk verify betul ke area yang kita cari tu ialah area maksimum. So ini ialah untuk verify maksimum ataupun minimum area. Wajib ke buat? Yes, wajib buat. Okay, walaupun kita dah boleh cari area kita, tapi ini wajib buat supaya betul kamu verify yang area yang kamu cari tu ialah maximum area. So macam mana nak cari? Kita akan cari second derivative kita. Okay, so second derivative kita, differentiatekan sekali lagi. Sorry. Differentiatekan sekali lagi, ini kita akan dapat d2a over dx square. So differentiatekan with respect to x, differentiate 800 akan dapat 0. And then kita dapat negative 4. Which is nilai ini ialah less than 0. Okay, kalau kamu nasib baik, kamu akan terus dapat value. Okay, kalau tak nasib baik dalam bentuk x, kamu kena substitutekan lah nilai x yang kita ada dekat sini. Okay, substitutekan. And then sama macam second derivative test kita. So dekat sini dapat less than 0, which is kita dah verify betul area yang kita bakal cari sekejap lagi ialah area maximum. So now we can find the area. So area maximum is equals to ambil ini. Okay, daripada sini kita boleh cari area kita, which is x darab dengan y. Kita ada nilai x 200, kita ada nilai y 400. Which is we have the answer 80,000. Okay, semua pakai meter. So area is meter square. And that is our maximum area. Okay, ataupun largest area. And the question said, what are its dimension? Dimension ialah dalam, memang dia ada kaitan dengan area. Tapi dia nak tahu, contoh, saya tanya, apa dimension bilik kelas kita? Okay, apakah dimension BT 1.21 contoh? Kita akan sebut panjang darab lebar dia. Okay, kita akan sebut 15 kaki darab 10 kaki. Itu cara sebut dia lah. So whenever the question ask for dimension, kita kena sebut berapa darab dengan berapa, time berapa. So dimension is 200 meter by 400 meter. Okay, so that's it. Application of differentiation kita, optimization problem. Boleh faham? Boleh, faham ke? Okay. Miss. Alright, so empat step dekat sini. Okay, ini yang paling senang lah sebenarnya. Soalan ni soalan yang paling senang.
Let's see next question. Okay, example 13. Kalau nasib baik, dia bagi diagram dekat kita. Kalau tak nasib baik, kamu fikir sendiri apa diagram yang dia tengah sebut tu. Okay, so here we have, you have been asked to design a 1 liter oil can. Design a 1 liter oil can. Can tu, can lah. Can apa dalam bahasa Melayu? Tin. Okay. Can tu tin ke? Itulah kan? Shape, can shape like a right circular cylinder. Which dimension will use the least material? Okay. So least material. So maksudnya dia nak sebut tentang minimum area. Okay, itu keyword kita yang pertama. So step yang pertama, okay, lagi sekali dia sebut pasal dimension. So again pasal area. Okay, so daripada soalan ni, step pertama kita, kita perlu lukis. So dia dah lukiskan untuk kita dalam bentuk silinder lah. Okay, so apa yang kita perlu buat step pertama, lukis. Lukis dah ada dah, kita tahu kita punya shape silinder. Daripada soalan, kita kena wujudkan satu equation. So, kamu rasa daripada soalan, equation apa yang kamu boleh keluarkan? Apa information yang dia bagi? Dia nak cari area. Okay, chart. Find area. Okay, find itu di step yang kedua. Step kedua ialah find. Step pertama, equation yang given. Dalam soalan ni, apa yang dia bagi kat kita? Dia bagi volume. Yes, okay. Dia bagi volume. So dia kata design a 1 liter oil. So 1 liter oil ini ialah tentang volume. So ini diberi dekat kita. So that means ini step pertama kita. So step pertama ialah volume of cylinder. Okay, so volume of cylinder kita ialah pi r square h. Okay, so V equals to pi R square H. Okay, and step pertama, given equation. Step kedua, apa yang kita nak cari. Okay, so step pertama, pi R square H. Yang kita ada ialah 1 liter oil. So, kalau kita letak satu kat sini, pi R square H. Tak boleh. Okay, kita kena pakai dalam bentuk mililiter. Okay, 1 liter is equals to 1000 mililiter. So, volume kita is basically 1000 equals to pi r square h. Okay, so di step pertama juga kita kena jadikan satu benda sebagai subjek. Okay, so dalam kes kita, kita ada r square dan juga h. Jangan lupa pi ialah constant. Okay, so r square ataupun h. Kamu boleh pilih nak jadikan r subjek ataupun nak jadikan h subjek, dua-dua boleh. Okay, tapi kalau jadikan r subjek, kamu akan dapat plus minus square root. Okay, kita tak nak benda yang banyak kerja. So saya choose untuk jadikan H sebagai subjek. Okay, ini untuk tolong kita di step yang kedua. So 1000 pi over pi R square. Okay, jadikan H subjek untuk step dua. Okay, so step kedua ialah benda yang kita nak cari. So we want to find dimension, which is dimension ialah area. So kita tulis area untuk silinder kita. Area dengan surface area ialah benda yang sama lah. Okay, so area untuk silinder kita 2 pi r square plus 2 pi r h. 2 pi r square plus 2 pi r h. Okay. So ini ialah h kita. Okay, so ngamlah kita dah jadikan h kita sebagai subjek. So h kita kat sini, kita boleh gantikan masuk dekat H di step yang kedua. Okay, kalau tadi kita pilih R square sebagai subjek, oops. Kalau kita pilih R square sebagai subjek, boleh, kita boleh masukkan R square kat sini. Tapi dekat sini ada R juga. Okay, so banyak kerja. So kita pilih yang kerja yang lebih senang. So H ada satu je, kita pilih H. So now we just substitute H. Substitute H. So kita ada A equals to 2 pi R square plus 2 pi r, h ialah 1000 over pi r square. Okay, so ini h kita. Alright, so sekarang apa yang kita nak buat, kita simplify lah dulu. Okay, simplify dulu. So pi r, pi dengan r satu kita buang. So kita ada a equals to 2 pi r square plus
times 1000 kita ada 2000. Dekat bawah ada satu lagi R. Over R. Okay, dah selesai dah sebenarnya kita punya step yang kedua. So kita boleh pergi kepada step yang ketiga, which is kita kena differentiate kan. Okay, so step yang ketiga, differentiate. So differentiate kan ini. Okay, so kita ada 2 pi R squared. 2 pi ialah constant. Constant. Okay, so kalau constant biar je lah 2 pi. So maksudnya 2 pergi depan. So akan jadi 4 pi R. Okay, power 1. Ini ialah 2000 over R ialah 2000 R power negative 1. Okay, so kita differentiate kan, power pergi depan. Kita ada negative 2000 R power negative 2. Okay, and then simplify kan, sorry kejap eh. Jangan lupa tulis dA over dR. Okay, differentiate A with respect to R. So ini yang penting saya cakap dekat chapter 9. Yang kita belajar implicit semua tu with respect to apa, differentiate apa with respect to apa. So sekarang semua dah jadi dalam satu variable. Okay, kamu ada A in terms of R. So kita differentiate A with respect to R. Okay, so sebab tu dekat sini saya tulis dA over dR. Okay, so sekarang kalau kita simplifykan lagi, kita ada dA over dR equals to 4 pi R minus 2000 over R square. Okay, so masih lagi di step yang ketiga, kita akan cari dA over dR equals to 0. First derivative kita equals to 0. Okay, so masih lagi di step yang ketiga, dA over dR equals to 0. So dA over dR kita is 4 pi R minus 2000 over R square equals to 0. Okay, dan susunlah. Samakan denominator, kita akan dapat 4 pi R cube minus 2000 over R square equals to 0. R square pergi sebelah jadi 0. So tinggal 4 pi R cube minus 2000 equals to 0. 4 pi R cube equals to 2000. R cube equals to 2000 over pi, sorry, 4 pi. Basically kat sini tekan je lah calculator kamu. Cube root 2000 over 4 pi, berapa jawapan? Berapa nilai R? Lima point empat dua. Oh, okay, thank you. 5.42. Okay, so that's it. Itu cerita dia. Step pertama, soalan bagi apa? Keluarkan satu formula, jadikan satu benda subjek. Step kedua, kita nak cari apa? Kena jadikan single variable. Macam mana nak jadikan single variable? Minta tolong step pertama. Kita akan guna. Step yang ketiga, first derivative kita cari. Ikutkan to zero, cari apa yang kita nak. Which is apa yang first, apa yang single variable yang kamu jadikan dekat sini, itulah jawapan yang kita nak. Okay, itulah jawapan yang kita akan dapat. So, daripada R equals to 5.42, kita boleh cari H pula. Okay, kita boleh cari H. So, kita cari H equals to 1000 over pi R square, 5.42 square. Berapa ni? Tolong kira. Sepuluh point lapan empat.
Okay, 10.84. Okay, so sebenarnya dah selesai dah. Kita boleh cari minimum area. Okay, kita boleh cari dah dia punya minimum area. Tapi soalan ni cakap which dimension. Okay, dimension ialah nilai dia, length dia, panjang dia berapa, width dia berapa, radius dia berapa, height dia berapa, kita kena bagi tahu. Okay, yang penting sebelum tu jangan terlupa step yang keempat. Kita kena verify nilai yang kita cari, R dan H kita ini ialah akan menjadikan minimum area. Kita kena verify, okay. Kalau tak buat, dia hilanglah markah kamu. So kena buat kita punya step yang keempat. Sekejap nanti saya kecilkan. Okay, kena buat step kita yang keempat, which is second derivative kita. Okay, so second derivative kita, step yang keempat. So second derivative, first derivative kita ialah ini. Mana? Ini. Ataupun inilah sebenarnya first derivative kita. So second derivative d2a over dr square. Sini saya laju sikit. 4 pi r differentiate 4 pi sahaja. Okay, 4 pi constant. So jadi 4 pi sahaja. So negatif tu pindah depan jadi plus 4000 r power negative 3. Okay. So kita ada 4 pi plus 4000 over r cube. Kalau saya salah kira bagi tahu. Okay, so substitutekan nilai r kita when r equals to 5.42. Second derivative kita d2a over dr square is equals to 4 pi plus 4000 over 5.42 cube. Which is kamu akan dapat kat sini 37.69. Which is 37.69 ialah nilai positif. So greater than zero, dia ialah minimum. So betul lah kita punya nilai R kita. Okay, kalau kamu dapat tiba-tiba maksimum dekat situ, ada kesalahan lah. Okay, nilai kamu mesti kena sama. Dekat sini mesti kena sama dengan apa soalan yang minta. Apa soalan minta? Okay, last kali cari kita punya area. Area is minimum when, so the question asks for dimension. So kena bagi tahulah R equals to 5.42 and H equals to 10.84. Okay. Kalau nak lagi bagus, soalan minta ke tak minta, bagi je lah. Area minimum is equals to, so area minimum kita ambil dekat sini. Okay, mana-mana satu daripada tiga formula yang kita dah susun ni kamu boleh ambil. Ambil yang ini boleh, kena guna R dengan H lah. Ambil yang ini pun boleh, kita akan guna R sahaja. Mana-mana pun boleh. Biasanya kita akan ambil yang atas sekali lah. Okay, ataupun yang ini, mana-mana pun boleh lah sebenarnya, tak ada masalah. Okay, so saya nak guna formula asal. So kita ada 2 pi R square for 2 square, tak muat pula. Plus 2 pi r 5.42 darab dengan h 10.84. So berapalah jawapan dekat sini, cari sendiri. Okay, boleh faham? Boleh ni. Okay. Alright, so 4 step kena ingat. Kita buat satu lagi soalan. Kau berapa sekarang? 8 skup. Okay. Okay, formula given, formula yang kita nak cari. Okay, refer to the figure below, a cone. A cone has a circular base. Circular base. Dia bagi diagram dekat kita, okay lah, kita dah bernasib baik dah sebenarnya. Kalau dia tak bagi, kamu kena baca betul-betul. Tiba-tiba dia cakap cone yang lain base ke, jadi piramid lah pula kan. Kalau square, dia tak jadi cone dah, dia jadi piramid. So kena baca soalan betul-betul. Okay. With radius r and height of the cone is h. Given that the length of AB is 3 cm, find the value of h if the volume of the cone is to be maximum. Okay, so maximum. Volume of the cone is to be maximum. That means kita nak cari volume. Find. Which is ini ialah di step yang kedua. So sekarang kamu dah ada idea, di step kedua kamu kena tulis formula volume. Okay. Sekarang,
apa yang kita akan buat untuk step pertama kita. Apa yang nak tolongkan, kita tulis step kedua dululah. Step kedua kita tahu kita nak cari volume. So kita tulis formula volume of the cone. Okay, formula cone volume ialah 1 over 3 pi r square h. 1 over 3 pi r square h. Okay, kita nak kena jadikan dia single variable. Sama ada nak tukarkan r square ataupun nak tukar h. Step pertama yang akan tolong kita. Isu dia sekarang ialah dalam ayat-ayat tersebut tak ada pun sebut pasal area. So kita tak boleh nak guna area. So apa idea kamu? Daripada step pertama tu, apa yang nak tolong kita untuk jadikan step kedua single variable? Hint dia ialah kenapa dia bagi panjang AB? Apa yang terfikir dekat fikiran kamu? Apply teorem Pythagoras. Yes. Okay. Bila-bila kamu nampak cone, akan ada Pythagoras theorem. Okay. So step pertama yang tolong kita ialah Pythagoras theorem. Okay, Pythagoras theorem yang akan tolong kita sebab dia tak sebut pasal area langsung. Okay, dia tak bagi kita apa-apa pasal area, tapi dia ada bagi something. Dia bagi panjang ini, yang selang ni ialah 3 cm. Dia bagi tahu ini h, dia bagi tahu ini r. So that will help us. Okay. So theorem Pythagoras kita ialah 3 square, h square tambah r square is equals to 3 square. Okay, so we have r square plus h square equals to 3 square. Okay, so sekejap saya lukis kat sini. Ini ialah 3, ini h, ini r. Okay, so ini akan tolong kita. So kita nak jadikan r subject ataupun h subject tak ada masalah. Kat sini dah ada r square. Okay, sini jadi, sini dah ada r square. So why not kita jadikan r square terus sebagai subjek? Sebab kalau kita jadikan h sebagai subjek, kamu akan jumpa dengan square root. Kita tak nak, kita susahkan kerja kita. Okay, so sini ada r square, sini ada r square. So kita akan jadikan r square sebagai subjek. So we have 9 minus h square. Okay, so r square ini kita akan subkan dekat dalam step yang kedua untuk jadikan dia single variable. Okay, so v equals to 1 over 3 pi 9 minus h square darab dengan h. Okay, so ini r square kita. Jangan squarekan lagi. Okay, jangan kamu squarekan lagi. Sebab ini dah memang r square. Okay, so r square ialah 9 minus h square. Jangan kita squarekan lagi. Kalau square lagi salah lah. Okay, so kalau tengok dah semua single variable, semua dalam bentuk, dalam term h. So kita boleh expand kan. 1 over 3 pi darab dengan yang belakang tu kita ada 9h minus h cube. Okay, selesai step kita yang kedua. Okay, lagi sekali saya ingatkan, step kedua apa yang kita nak cari. Step pertama apa yang dia bagi. Step pertama tolong kita nak jadikan step kedua, formula daripada step kedua kita single variable. Okay, itu relation dia. Okay, so sekarang step ketiga ni senang sikit, differentiate. So differentiate. Astaga. So kita ada V in terms of H. Okay. Kita ada V in terms of H. Jadinya di step ketiga kita kena, kita nak differentiate V with respect to H. So sekarang kamu kena tahulah dv over dh. Okay, so 1 over 3 pi ialah constant, so kekalkan. Differentiate 9h, 9, differentiate h cube, 3h square. Okay, so sekarang cari dv over dh equals to 0. We have 1 over 3 pi, 9 minus 3h square equals to 0. 1 per 3 pindah sebelah jadi 0. 9 minus 3h square equals to 0, which is h kamu adalah
Sekejap eh. 9 bahagi 3, 3. So H is equals to plus minus square root 3. Okay. Okay, sebenarnya automatically kita boleh tahu dah nilai H kita ialah positive square root 3 lah. Sebab takkan height nak jadi negatif kan? Okay. So kena tahu. Maksudnya kita memang dah tahu nilai H kita ialah square root 3. Okay, tapi untuk second derivative nak selamat kita test je dua-dua nilai. Okay, test je dua-dua nilai. Tapi satu je lah kat sini. So H kita obviously positive square root 3. Tak ada nilai height yang negatif eh. Panjang tak ada negatif. So positive square root 3. Okay, so dah cari H, balik semula ke step yang pertama kita boleh cari nilai Y. Eh sorry, R. Okay, sub H into R daripada step pertama. So kita ada R square is equals to 9 minus square root 3 square. Which is kita R kita, R square is equals to 6. Okay, R square equals to 6, R equals to square root 6 lah. Okay. Sambil kita buat, jangan lupa tengok balik soalan apa yang dia minta. Okay, soalan minta volume of the cone. Sorry, soalan kata find the value of H. Okay, find the value of H. Sebenarnya dah selesai lah. Dah cari nilai H kita. Okay. And then dia kata hence state the maximum volume. Kita boleh terus masukkan nilai H dan nilai R kita dekat formula volume. Which is kita dah boleh terus dapat. Tapi ada satu step lagi yang kamu kena buat untuk verify yang nilai volume kita confirm maximum. Okay, step ni tak boleh tinggal. Which is second derivative. So second derivative kita ialah D2V over DH square sama dengan ni first derivative constant 1 over 3 pi differentiate 9, 0, differentiate negative 3H square, negative 6H. Which is negative 6 over 3, kita ada negative 2 pi H. Okay, ini contoh yang kita bukan terus dapat value. Okay, so sekarang kita ada negative 2 pi H, so kita kena substitutkan lah nilai H kita dekat sini untuk tahu nilai dia maximum ataupun minimum. So when H equals to square root 3, second derivative kita equals to obviously negative lah. Okay, negative 2 darab square root 3 darab pi, kita akan dapat nilai negatif lah obviously. So less than 0 dekat sini maximum, confirm maximum. Okay, so kita dah verify. So kita boleh buat conclusion, volume is maximum when H equals to square root 3 and R equals to square root 6. Okay, ataupun R square lah, boleh letak R square juga. So volume maximum kita disuruh state the volume. So nak ambil yang ini boleh, nak guna yang ini pun boleh. Okay, mana-mana satu pun boleh. So saya nak guna yang pertama, 1 over 3 pi R square kita ialah 6, masukkan 6 je terus. H kita ialah square root 3. Berapa tu? Masukkan je sekali pi kamu. 1 over 3 darab pi darab 6 darab square root 3. Berapa? 10.88. Okay, so 10.88. Semua cerita sentimeter. Sentimeter. Volume. Okay. Unit tak perlu pun tak apa. Kita bukan belajar fizik. Okay, tak apa. Unit tak ada pun tak apa. Tak ada masalah. Okay, so itu cerita optimization. 4 step. Boleh? Susah, senang? Boleh. Yang penting kena baca soalan betul-betul. Apa yang dia bagi, apa yang kita nak. Okay, step pertama, step kedua. Step ketiga dengan step keempat ni benda yang sama je kamu akan repeat. Tapi ini soalan yang very straightforward lah. Yang kamu punya shape kamu ni memang cone, cylinder.
rectangle. Okay, belum lagi dia inscribe. Inscribe tu di dalam. Okay, dimasuk dekat dalam. Itu lagi complicated sikit lah. Tapi tak apa, kita belajar dulu. Okay, example 15. Kita buatlah example 15. Sekejap eh. Okay, alright. So, baca soalan. Dia kata kat sini, an open top box. Open top. Ada box, atas tu tak ada tutup. Itu cerita dia lah. Okay, is to be made by cutting small congruent. Congruent ini maksudnya sama. Ataupun identical. Okay, congruent ni adalah identical. By cutting small congruent inilah. Dia cakap pasal inilah. Small squares from the corner of 12 centimeters. So here is 12 centimeters. By 12 centimeters. So di sini pun 12 centimeters. Sheet of tin and bending up the sides. How large? Dia cakap pasal large. Should the squares cut from the corner to make the box hole as much as possible? Hole as much as possible. Kita nak cari apa? Step yang kedua tu, find tu kita nak guna apa? Formula apa? Daripada ayat ini. Box hole as much as possible. Box. Apa? Ada box. Kita nak tahu dalam tu boleh carry berapa banyak. Apa tu? Bahasa Inggerisnya apa? Kalau nak disimplifikan, nak formula apa yang kamu nak guna? Area. Area ialah dia punya surface area. Volume. Area ialah side dia. Volume. Okay. How large should square cut from the corner? Okay, abaikan yang pertama tu. To make the box hole as much as possible. Okay, berapa banyaklah contoh, apa kita isi dalam kotak? Buku. Okay, buku kamu nak letak dekat dalam kotak tu. Berapa berat, berapa banyak berat kotak tu. So, dekat sini sebenarnya yang disuruh cari, ini fine. Okay, fine dekat sini ialah volume. And dia ada sebut large. So, kita nak volume dia maksimum. Okay, step yang kedua. So kita pergi terus dulu ke step yang kedua, volume. Okay, so volume apa? Macam mana ni nak buat ni? Macam kita tahu volume kalau kotak ialah length darab panjang darab tinggi. Okay, tapi kotak yang kita ada kotak yang belum dibuat kotak lagi. Kotak yang terbuka. Okay, so sekarang saya akan lukis. Apa benda yang kita ada ni? Ni bahaya sikit saya nak lukis ni. Tahulah jadi kita. Ini base kotaknya lah. So ini yang dia cut tadi. Okay. Sekejap bersabar dengan saya. Okay, so ini dia cut. Astaga. Okay, dia cakap ini yang identical. So that means di sini X, di sini X. So semua ini ialah X lah. X, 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 X. So part ini saya lipat. Lipat dekat sini, saya naikkan dekat atas. Okay, dia akan jadi inilah. Okay. Part ini saya lipat, saya naikkan ke atas. So dia jadi ini. Same goes. Part ini saya lipat, naikkan atas. Part ni lipat, naikkan atas. Dia akan jadi this one. Here. Oh, cantik juga kotak saya. Okay. Berapa nilai kat sini? Apakah unknown dekat sini? X. Okay, tadi kita letak X kan dekat sini. Ini kamu kena fikir sendirilah kita, apa unknown kita. So itu X. That means tinggi kita ialah X. Tinggi kotak kita kat sini ialah X. Okay. So panjang kotak kita ialah 12. Okay. Panjang kotak yang belum dilipat lagi ialah 12. Bila kita dah lipat, ini sahaja. Okay, ini ialah nilai yang di sini. Okay, so macam mana nak dapatkan nilai yang di sini? Apa nilai yang kat sini?
12 minus x sini, x sini. 2x. Okay, so panjang yang ini yang dah dilipat ni ialah 12 minus 2x. Okay, same goes kat sini, 12 minus 2x. So, open. Okay, atas tak ada, atas ni tak ada. Tak ada benda. Haa, betul. Okay. Kita dah dapat kotak. Okay, sekarang tadi kita cakap kita pergi ke step yang kedua terus, volume. Okay, so daripada sini kita dah boleh nampak lah panjang. Kita dah tahulah volume kita punya kotak ni. Volume darab length darab, length darab width darab tinggi. So, kita ada 12 minus 2x darab 12 minus 2x. So, square. Tak nak lah, saya letak 12 minus 2x lah. 12 minus 2x multiply by x. Kalau kamu perasan dekat sini, step yang kedua kita volume dah jadi single variable. Semua dalam keadaan x. So sebenarnya kita tak perlukan step pertama. Inilah step pertama kita. Okay? Tak perlukan step pertama. Kalau dah memang semua in single variable, kita tak boleh, tak payah minta tolong lagi dekat step pertama kita. So what we have to do here is just expand lah. So kita ada x, 12 minus 2x square. So x, kita ada 12 square, 144. Minus 4 times 12, 48. 2x square, kita ada 4x square. Expand lagi, 144x minus 48x square plus 4x cube. So this is our volume. Jangan divide by apa-apa. Okay, memang nampak macam boleh simplify 144, 48, 4. Jangan divide, kita tengah buat volume ni. Okay, kalau kamu divide, sini kamu kena divide juga. Okay, so itu volume kita. Selesai dah step kedua. Step ketiga, differentiate lah. With respect to x. Differentiate v with respect to x. 144, 96x plus 12 x squared. Step yang ketiga juga equalskan to 0. Okay, sini tak ada masalah. Nak divide by apa sekalipun tak ada masalah. Okay, so here we can divide by 12. Okay, saya bawa ni pergi depan lah. So x square minus 8x plus 12 equals to 0. Six, 2 minus minus x equals to 2, x equals to 6. Ada dua nilai x kita. Dekat sini yang kamu akan nampak kenapa kita kena buat step yang keempat. Okay? Sebab kamu ada dua nilai x. Nilai x kita mana boleh jadi dua. Kita kena ada satu je lah kan nilai x kita. So macam mana kita nak choose x equals to 2 ataupun x equals to 6? Second derivative kamu lah. Daripada second derivative kita. So the question said, how large should the square cut from the corners? So that means kamu kena dapatkan nilai maksimum. Nilai maksimum ialah second derivative kamu less than 0. So we have to try for both values of x kita. So second derivative. Differentiatekan sekali lagi ini. Differentiate 144, 0. This one is negative 96. This one is 24x. Okay, sub masuk dua-dua nilai x. Second derivative kita equals to negative 96 plus 24 times 2. Negative 48, which is less than 0, which is nilai maksimum. Kita dah nampak dah apa yang kita patut buat. Tapi still kena choose, tunjukkan satu lagi. So when x equals to 6, second derivative kita subkan 24, 6, which is kita dapat 48, which is greater than 0, ini ialah minimum. Okay, so question ask how large. So hold as much as possible. So cakap pasal maximum, so kita pilih yang maximum lah, which is x equals to 2. So volume is maximum when x equals to
Okay, so how large should the square cut from the corner? So X kita dah jumpa. Soalan tak minta cari volume, tapi tak ada masalah. Boleh juga kalau soalan minta, kita cari je lah. Volume maksimum kita ambil daripada formula kita. Yang inilah yang saya simplifikan. So X ialah 2, 12 minus 2X square. So kita ada 128 cm³. Okay. So ini contoh, ada satu je variable. Okay, tak perlu minta tolong siapa-siapa. Cerita dia guna satu variable sahaja. Okay? Okay, miss. Okay, okay. Miss. Alright, so itu cerita optimization kita. Okay, boleh ambil nafas dulu sebelum kita teruskan ke rate of change. Antara optimization dengan rate of change lagi senang lah. Rate of change lagi simple. Okay, boleh saya teruskan? Okay, boleh teruskan? Boleh, miss. Okay, sikit je lagi, sikit je. Okay, rate of change. Apa tu rate of change? Satu je kita punya learning outcome. Solve problem regarding rate of change, including related rates. Kalau saya rate of change, rate tu ada kaitan dengan time. Okay, ada kaitan dengan time. So contohlah saya sebut rate of change of volume. So ini bahasa Inggerisnya. Bahasa matematik dia macam mana nak tulis? Rate of change of volume ialah dv over, cakap pasal rate, dt. Okay, dv over dt. Okay, kalau rate of change of area, dA over dt. Rate of change of perimeter, dp over dt. Okay, so cakap pasal rate of change, dia akan over dengan dt. Okay, so ini formula apa? Change rule. Chain rule. Okay, so dalam rate of change, formula inilah yang terpaling penting yang kamu akan guna. Okay, formula chain rule ni kamu akan guna sentiasa. Okay, satu lagi benda yang kamu kena ingat untuk rate of change, ini penting lah. Penting. Bila soalan cakap rate decrease, rate of change decrease ataupun reduce, ataupun bila cakap, kalau dia cakap pasal water ke leaks, ataupun escape, semua benda lah yang perkara-perkara negatif dekat situ, kamu kena tahu rate of change kamu, rate kamu ialah negatif. Okay, contoh kalau kita cakap tadi rate of change of volume, dia akan jadi dv over dt equals to negative something-something lah. Okay. Okay, so sekarang kita akan pergi ke kepada soalan. Yang tips tu boleh abaikan. Tak payah pun tengok tu. Okay, let's see example 60. Okay. Soalan rate of change ni kamu kena keluarkan apa yang soalan bagi. Okay, keluarkan soalan bagi apa. Gas is escaping. So here is the keyword, escaping. From a spherical balloon. Okay, tanpa tengok ini, gas is escaping from a spherical balloon. Apa formula yang kamu rasa kita akan guna dekat sini? Kita tengah cakap pasal apa? Volume. Volume, okay. Dalam balloon tu ada gas. Okay, gas tu volume lah. Okay, volume. So, gas tu keluar. So, volume lah. Volume tu berkurang. Okay. Tapi kita belajar matematik, tak payah susah-susah pasal English. Kita ada ni. Dia dah bagi dekat kita. 2 meter cube per minute.
Okay, nak tengok dekat mana, kalau betul-betul tak nampak, tak faham pun ayat tu dia cakap apa, tengok dekat kita punya unit. Okay, meter cube per minute. Meter cube refer to volume. Minute refer to time. Okay, so sekarang sebenarnya dia bagi dekat kita dv over dt equals to 2. Tapi dia cakap pasal escape, so kita kena letak negative. Okay, since dia cakap pasal escape, kena letak negative. So ini dia bagi kat kita. Okay, so how fast is the surface area shrinking when the radius is 12 meter? Okay, so how fast is the surface area? So surface area, how fast? Fast cerita pasal rate juga. Okay, fast cerita pasal rate. Is the surface area A? So dia sebenarnya nak suruh kita cari dA over dt. Sama dengan berapa when radius is equals to 12. Okay, so ini apa yang ada dekat dalam soalan kita. Okay, kita nak tulis warna yang merah ni. dA dt equals to berapa when r equals to 12. Okay, sekarang kita nak mula daripada mana? Kita mula daripada rate of change kita. Dia ada, dia bagi kita dv over dt. So that means kita perlukan formula volume. Okay, so formula volume untuk sphere. Disebut sphere kan kat sini? So kena tahulah sphere. So volume punya formula ialah 4 over 3 pi r cube. Dan kita perlu differentiate. With respect, dekat sini sama juga konsep dia, kamu kena jadikan dia single variable lah. Okay, kalau tak boleh jadikan single variable, mesti dia akan jadi constant. Tapi itu tak apa, nanti kita tengok soalan lain. So sekarang kalau kita differentiate ni, kita akan differentiate V with respect to R. So kita ada dV over dR. So here we will have 4 pi R squared. Okay, selesai dah sebenarnya. Bukan selesai, belum habis lagi. Okay, kita ada dv over dr. Kita ada dv over dt. So here we are going to use chain rule. So chain rule kamu ialah dv over dt. Always start with dv over dt. So sini dv over something darab dengan something over dt. Okay, so something tu apa? Something tu akan datang daripada kita punya ini formula kita, formula kita. So dekat sini kita ada dv over dr. So here is dr. Di sini pun dr. Okay, so dv over dt kita ada. Dv over dr pun kita ada. Sekarang kita belum ada dr over dt. Okay, so kita kena carilah dr over dt kita dulu. Okay, kita substitute kan. So dv over dt is negative 2. Dv over dr is 4 pi r square. Is dr dt. So kita susun. Dr dt kita is equals to negative 2 over 4 pi r square. So dr dt is equals to negative 1 over 2 pi r square. Okay. So kita bukan nak cari dr dt pun, kita nak cari dA dt. Okay, so sekarang kena guna formula area pula. Okay, kena guna formula area. So formula area untuk sphere is 4 pi r squared. So do the same thing, differentiate A with respect to r. So kita ada 8 pi r. Do the same thing, use the chain rule. Sekarang kita ada dA over dt, daripada dA over dt juga. Okay, sini dA, sini dt. So apa yang kita ada ialah dr kat sini. So dA over dt ialah apa yang kita nak cari. Okay, ngam daripada soalan apa yang kita nak cari. dA over dr kita ada 8 pi r. dr over dt pun kita ada daripada first formula volume kita. Okay, so now just substitute lah. So dA over dt is equals to dA over dr is 8 pi r. Ini datang daripada sini. Ini datang daripada sini. Okay, darab dengan
negative 1 over 2 pi r square. Okay, now simplifykan 8 pi r, kita ada negative pi boleh cancel, 2 pun boleh cancel dengan 8, sini akan jadi 4. So kita ada negative 4 over r. So this is our dA over dt. Okay, the question said when r equals to 12. Okay, bila soalan bagi nilai macam ni, last kali lepas kamu dah cari dA over dt in terms of r, baru kita substitutekan. Okay, jangan masuk dekat sini. Okay, jangan masuk kat sini. Kalau masuk kat sini, macam mana nak cari nilai dA over dt? Okay, so question said when r equals to 12, so dA over dt equals to negative 4 over 12. So kita ada negative 1 over 3. So macam mana nak tulis dia punya unit? So area, area ialah meter square, time ialah per minute. Okay, so itu cerita rate of change. Kamu rasa macam susah sikit, tapi soalan ni yang gunakan dua formula, volume dan juga area. Okay, kebanyakan soalan dia guna satu je formula. Okay ke? Boleh faham ke? Boleh, Miss. Boleh. Okay. Dua example lagi. Tiga. Okay. So basically rate of change kita, apa yang soalan bagi, kita bagi formula, differentiate kan, masuk dalam chain rule. Okay, sampai dapat apa yang kita nak. Okay, tak apa. Tenang-tenang dulu. Okay, next question. Water is running out. Fokus dekat keyword running out. So that means kita punya rate kita negatif. Okay, rate yang dia bagi ini is negatif. Water is running out of a conical funnel at the rate of 1 cm cube per second. Tak perlu fikir dia apa punya formula. Kita tengok unit ini cm cube volume. Second ialah time kita. Okay, so ini ialah dV over dt kita lah. Dia cakap pasal running out, rate kita mesti negatif. Okay, sebelum tu saya nak lukis conical flask. Conical funnel. Okay, dia running out. Sila turun. Okay. Dia bagi kita dV over dt equals to negative 1. Okay, so if the radius of the base of the funnel is 4 cm. Okay, so radius base kita ialah 4 cm. And the height is 8 cm. Find the rate at which the water level ialah h kita. Okay, water level refer kepada height. Okay. Is dropping when it is 2 cm from the top. So soalan suruh cari apa? Soalan suruh cari dH, rate rate of the water level. So soalan minta dH over dt. Sama dengan berapa? When, yang ni kena baca betul-betul. It is 2 cm from the top. Okay, when the water is 2 cm from the top. Contoh, saya lukis airnya. Airnya berada di sini. Ni air kamu. Air apa ni? Tak tahu dah. Tak nak lah. Nah, contoh lah. Boleh lah. Okay, so ini airnya. Dia cakap dH over dt when the water is 2 cm from the top. So ini 2 cm from the top. Daripada atas 2 cm. Jadi tinggi air kamu berapa? Berapa tinggi air ni? 6. 6. Okay, sebab tinggi cone ni ialah 8. So 2 cm from the top air kita, tinggi air kita ialah 6. Okay, bila kita nak cari dH over dt, kita substitute nilai h, air tersebut. Okay, so kena baca ayat tu betul-betul. So h kat sini bukan 2. Okay, bukan 2. Sebab dia kata 2 cm from the top. So h kita dekat sini is equals to 6. Okay. Alright, so daripada soalan tersebut, kita keluarkan diagram, kita keluarkan formula, kita keluarkan apa yang kita nak cari, apa yang kita ada.
Now baru boleh pergi kepada soalan. Semua soalan ni cakap pasal volume. Okay, so kita guna formula volume. Goes to 1 over 3 pi r square h. Okay. So, soalan tadi, volume kita memang dah in terms of r. Okay, so tak ada masalah untuk kita differentiate kan. Isu dia sekarang ialah volume kita ada r, ada h. Ingat, bila nak differentiate, dia kena single variable. So, macam soalan optimization tadi, kita pergi kepada step pertama, ada something, satu equation yang akan tolong kamu untuk jadikan dia single variable. Apakah dia? Konsep dia samalah lebih kurang lah macam Pythagoras theorem. Okay, tapi dekat sini untuk soalan rate of change, kita akan gunakan ratio. Okay. Apa yang akan tolong kita untuk jadikan single variable, kita akan tengok ratio R to H. Sebenarnya untuk any shape ataupun apalah nama dia, bukan cuboid. Tak terkeluar pula perkataannya. Cube, eh bukan. Okay, abaikan saya. Okay, contoh cone, hemisphere, benda yang di setiap ketinggian, contoh tinggi 6 cm ni. Okay, contoh tinggi 8 cm, radiusnya ialah 4. Okay, tapi di ketinggian 6, adakah radius kamu masih lagi 4? Tidak. Okay, so contoh shape chord cone, hemisphere. Apa lagi? Dua benda, dua ni lah. Okay, contoh shape-shape yang macam ni. Dekat ketinggian yang berbeza, radiusnya pun akan bertukar. So, equation ini yang akan tolong kita jadikan V kita single variable. So, bila kamu nampak cone, kamu kena ingat kamu kena buat ratio. So, ratio kita ialah R to H lah. So, contoh R over H. R over H equals to, so R kita ialah, radius kita ialah 4. Height kita ialah 8. Okay, so kamu pilih lah kamu nak jadikan R subject ataupun H subject. So dekat sini saya nak jadikan R saya sebagai subject. Okay, so R square sebagai subject. So kita jadikan R. So kita ada 4 over 8 is 1 over 2. So H. So sekarang kita boleh masukkan nilai R kita dekat dalam formula. So jadi single variable. So V is equals to 1 over 3 pi 1 over 2H square H. So V is equals to 1 over 6 1 over 6 ke? Betul ke? Apa yang silap kat sini? 1 over 2 square ialah 1 over 4. Okay, yang careless kat sini 1 over 3 darab dengan 1 over 4 sepatutnya. So 1 over 3 pi ini ialah 1 over 4 h square darab dengan h. So kita ada V equals to pi h cube over 12. Okay, so itulah formula volume kita. Okay, untuk jadikan dia single variable, kita minta tolong daripada ratio. So sekarang kita differentiate. dV, differentiate V with respect to H. Okay, sebab H yang single variable. So bawa pergi depan 3. 1 over 12 tu ialah constant. So kita ada pi H square over 4. Sekarang boleh terus pergi kepada chain rule. Okay, so chain rule kita mula dengan dV over dt. Sentiasa mula dengan dV over dt. Okay, so dV over something darab something over dt. So something tu ialah apa yang kamu jadikan di single variable lah ataupun apa yang kamu differentiate dekat sini. So dalam kes kita dH. dH. Okay, so dV over dt kita ada. dV over dH pun kita ada daripada sini. Dan kita boleh cari dH over dt, which is soalan memang minta dH over dt. Sekali lagi saya ingatkan jangan masukkan H dekat sini ya. dH kamu hanya masukkan bila kamu dah dapat dH over dt, okay, in terms of R. Okay, so sekarang dV over dt is negative 1.
dv over dh is pi h square over 4 darab dengan dh over dt. So jadikan dh over dt sebagai subjek, kita ada negative 4 over pi h square. Sini kena hati-hati, pi h square di bawah. Okay. So now baru kita boleh masukkan when h equals to 6 tadi. 6 eh. Baca soalan betul-betul. So dh over dt equals to negative 4 over pi 6 square. So kita ada jawapannya ialah negative 4 over 36, negative 1 over 9. So kita ada negative 1 over 9. Pi di bawah eh, jangan letak pi atas ni. Salah tu. Pi kita dekat bawah. Okay. dh over dt. H kita ialah centimeter, P kita ialah per second. Soalan suruh cari rate at which the water level is dropping. So supposedly memang kamu kena dapat negatif. Kalau tak dapat negatif, ada kesalahan sikit lah dekat dalam kamu punya jalan kerja. Okay, sebab soalan memang minta dropping, so that means the rate of change patutnya negatif lah dekat situ. Okay, boleh faham? Boleh, Miss. Masih boleh, masih boleh. Masih boleh, okay, masih boleh. Okay, so soalan ni lebih senang sikit daripada soalan tadi. Sebab soalan tadi kita ada guna volume, kita ada guna area. Kita ada guna dua chain rule. Okay, tapi dekat soalan sini yang saya cakap rate of change sebenarnya senang. Okay, kita cari volume. Kenapa kita guna formula volume? Sebab dia bagi rate of change of volume dekat sini. Sebab tu kita guna formula volume. Tapi dia tak single. Okay, variable dia tak single. So kita minta tolong pula ratio. Okay, sebab cone di setiap ketinggian, radius dia berbeza. So kita masukkan ratio kita. Terpulang, kamu nak jadikan H subjek pun boleh juga. Okay, nak jadikan H subjek pun boleh juga. So kat sini dia akan jadi dV over dr lah. Okay, dV over dr. So kat sini akan jadi dr. So next ialah chain rule, substitute. Dapatlah jawapan dia. Okay. Pukul berapa sekarang? 9. Second last example. Saya tak nak buatlah soalan ni. Okay, soalan ni nanti kita buat dalam kelas. Example 18. Which is kat sini given 1 over U, 1 over V, 1 over F, tak ada kaitan pun dengan volume, tak ada kaitan pun dengan area. Okay, so soalan ni nanti dulu, kita pergi kepada example 19. Alright, again tak ada kaitan dengan volume, tak ada kaitan dengan area. Okay, so baca soalan dulu. Soalan ni baik bagi diagram dekat kita. Okay. Kalau dia tak bagi, kamu kena fikir sendiri bentuknya apa. Sekarang kita ada a 10 meter ladder. Ladder tahu tak apa? Ladder tahu apa? Tangga. Ladder tahu apa? Ladder. Tangga. Tangga. Okay. So tangga. Okay. A 10 meter ladder. Sinilah. Ini laddernya. Against a vertical wall. If the bottom of the ladder is sliding away. Ini. Kalau dia jatuh. Ini pergi sebelah sana. Okay. Sliding away from the base of the wall at the rate of 3 over 4 meter per second. Okay, so sliding away. So dia labelkan sini x. So apa yang kita ada ialah dx over dt. Okay, equals to 3 over 4. Okay, so how fast, bila cakap pasal fast maksudnya dia suruh cari pasal rate. Okay, how fast is the top of the ladder? So top of the ladder dia bagi dekat y dekat sini. So we want to find dy over dt. Okay, so dy over dt yang kita nak cari. Masih lagi cerita pasal rate eh. How fast is the top of the ladder moving down the wall? Moving down the wall, so sepatutnya jawapan yang kamu akan dapat ialah jawapan negatif. Okay. When the bottom of the ladder is 6 meter from the base. So apa maksud 6 meter from the base pula tu? When x equals to 6. Okay, so sekarang
equation apa yang kita nak guna ni? Apa yang kita nak differentiate kan? Tak ada volume, tak ada area. Apa yang kamu rasa equation kita nak guna? Hmm. Ada triangle. Triangle apa? Apa relation antara triangle? Ada X, ada Y, ada tan. Anyone? Theorem kan, Miss? Yes, betul lah. Triangle ada ada hypotenuse kita kat sini. 10. Ada X, ada Y. Kamu nampak triangle je, mesti kamu akan terfikir Pythagoras sebenarnya. Okay, so itulah formula yang kita akan buat. Sebab dia tak bagi volume, tak ada kaitan volume, tak ada area pun dekat sini. So the only formula that we can use is Pythagoras theorem. So we have X square plus Y square equals to tan square. Ini je satu-satunya formula yang kita boleh wujudkan. Okay, but dekat sini tak boleh jadikan X sebagai subjek, tak boleh jadikan Y sebagai subjek, tak boleh jadi single variable pun. Apa yang kamu belajar daripada chapter 9 yang kita boleh differentiate yang ada dua variable? Apa yang kamu belajar? Parametric. Bukan? Implicit. Implicit differentiation. So itu yang kita akan apply dekat sini. So ini kita basically akan buat implicit differentiation. Selain dia saya ajak differentiation. Okay, so sekat sini kita akan buat implicit differentiation. So implicit differentiation macam biasalah. So differentiatekan X square. Ini tak perlu pun eh. Saya just nak remind kamu implicit je. Differentiate Y square. Semua with respect to X lah. Differentiate 100 lah dekat sini. Okay, so differentiate X square with respect to X, we have 2X. Differentiate Y square with respect to X? 2Y dy dx. Yes, 2Y dy dx. Differentiate 100, 0 lah. Okay, so macam biasa jadikan dy dx subjek. Yang tak ada dy dx bawa pergi sebelah kanan. And then here we have dy over dx equals to negative 2x over 2y. And we end up with dy dx equals to negative x over y. Okay, so sekarang kita dah ada dy dx kita. Okay, so biasanya lepas kita differentiate kita akan buat chain rule lah. So kita buat chain rule kita. So dy dt. Okay, always start with dy dt bila kamu buat chain rule. So dy over dx darab dengan dx over dt. So dy dt, kita nak cari dy dt. Okay, dy dt yang kita nak cari. Dy dx kita baru cari tadi. Dx dt pun kita dah ada. So now we can just substitute. So dy over dt equals to dy dx kita is negative x over y multiply by dx dt is 3, 4. So dekat sini kamu ada negative 3x over 4y dy dt. Okay, so the question said when x equals to 6. Okay, then substitute lah. When x equals to 6. Ah, sekarang isu pula. Sekarang kita ada x, kita ada y. So macam mana nak cari nilai y? Daripada mana nak datang nilai y? Macam mana nak cari y ni? Kamu nak, kamu ada x equals to 6. So kita nak substitutekan 6 dekat mana? Equation theorem. Yes, equation asal. Equation asal. Okay, so when x equals to 6, kita boleh kira y dulu from Pythagoras punya formula. Kita ada x square plus y square equals to 10 square. So when x equals to 6, kita ada 6 square plus y square equals to 100.
So y square equals to 100 minus 36. Kita ada 64. So y equals to 8. Okay, so kita dapat when x equals to 6, y equals to 8. Kita boleh cari dy, dt kita. Negative 3 times 6 over 4 times 8. And we will have our final answer, negative 9 over 16. Y ialah meter, time ialah second. Selesai. Okay, so ini contoh soalan yang tak melibatkan any bentuk. Bukan bentuk lah. Okay, any... Tak keluar lagi perkataannya dekat saya. Any shape. Okay, shape boleh lah. Guna shape. Tak melibatkan any shape, which is kita pakai Pythagoras theorem dan melibatkan implicit differentiation dekat sini. Okay. Hint untuk example 18, kamu boleh cuba. Hint dia ialah differentiate guna quotient rule. So kenapa? Kamu cari sendiri nanti. Dan habis dah kita punya chapter 10. Yeah. Yeah. Selesai dengan itu, habislah kita punya series. Yeah. Okey ke? Selesai. Boleh dapat A dah? Tidak. Exam dah, boleh exam dah besok? Boleh. Ada macam... Tidak. Tak boleh exam? Okey. So, selesailah. So, next week kita akan discuss chapter 10 punya tutorial semua soalan kita. So, sepanjang cuti ini, nak buat apa lagi cuti kan? Kamu bukan sambut di Bali pun. So ini ialah cuti yang kamu tak boleh cuti pun sebab dah nak exam dah. Okay, cuti yang kamu betul-betul boleh cuti ialah cuti lepas exam nanti. So cuti 4 hari ni masa kamu untuk pulun. Okay, so try to finish question yang ada kat sini, 10.1. Question 7. Lah, saya pun perasan ada satu soalan je rupanya. Okay, tak apa. Kita ada soalan pasir dekat bawah tu. Try as many questions as possible untuk soalan pasir kamu. Okay? Untuk chapter 10 ni kamu memang perlu buat latihan. Kamu kena tengok soalan tu. Apa yang membuatkan kamu boleh jawab exam ialah kamu pernah buat soalan tu. Okay? Kamu takkan boleh jawab soalan tu kalau kamu tak pernah tengok soalan tu. So, kena buat banyak sangat soalan pasir. So, nanti saya akan keluarkan soalan mock daripada mock per SPM. Dan juga soalan-soalan pasir. So, try lah buat dulu. Okay, soalan DIY 2 dekat bawah ni ialah soalan yang sama dengan soalan tadi, yang kun tadi. Example 17, so kalau nak faham sekarang dalam masa beberapa minit ni bolehlah spend untuk buat soalan ni. Soalan yang sama, okay, which is kena guna ratio dekat sini sebab di setiap ketinggian radius dia berbeza. Okay, ada soalan? Sekian lah, Miss. Ya, ada soalan. Okay, so tak ada soalan, itu sahaja untuk hari ini dan minggu ini dan nak cakap selama-lamanya, nanti next week ada kelas lagi. Itu sahaja. Terima kasih. Thank you. Happy holiday. Bye-bye. Thank you, Miss. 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 Okay. Thank you, Miss.